Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada Bangsa Wallabies Clan. Giliran Datuk Seri Takiuddin Hassan pula refute ataupun mempertikaikan kenyataan yang telah dikeluarkan oleh APMM semalam. Tetapi dalam masa yang sama juga, ini sahaja jawapan yang diberikan oleh Menteri Dalam Negeri. Dan jawapan tersebut memang betul-betul tak menjawab soalan. Huh, dah macam betul kes ini tuan-tuan dan perempuan. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu tentang pendedahan yang telah dibuat oleh Datuk Seri Tagiuddin Hasan Ahli Parlimen Kota Baru berkenaan dengan tindakan sekumpulan lelaki antara 10 ke 15 orang yang telah bertindak menyerbu Masjid Rusila telah memakai kasut di gerang solat perempuan dan sebagainya, menggelah dah Masjid Turisilah dan mengaku diri mereka sebagai polis. Yang kemudiannya, Datuk Taki kata, mereka ini dipercayai merupakan skuad elit APMM, agensi penguatkuasa meriti Malaysia yang dikatakan sedang menjalani latihan SERE. Di mana pada malamnya, APMM telah mengeluarkan satu kenyataan menafikan yang mereka telah menyerbu dan juga menyerang Masjid Rusilah sebaliknya mereka mendakwa bahawa anggota-anggota mereka memang ada menjalani latihan tetapi masjid Rusilah itu cuma tempat persinggahan mereka untuk solat dan juga untuk berehat sementara mentika asar dan sebagainya. Dan benda ini macam telah saya sebutkan pada pagi tadi, macam ada satu percanggahan yang begitu besar dari segi timeline, dari segi sebutan, dari segi fakta kes dan macam-macam lagi. Dan pada pagi tadi, tuan-tuan dan puan-puan, Datuk Sri Taki telah membuat satu sidang media di perkarangan parlimen untuk menjelaskan dengan lebih terperinci berkenaan dengan dakwaan yang telah beliau lakukan pada semalam. Dan dalam sidang media ini, Datuk Taki telah mendedahkan beberapa bukti yang menyokong dakwaan beliau. So, tidak memang masa lagi, jom kita tonton sidang media yang dibuat oleh Datuk Sri Taki Udin Hassan di Parlimen pada siang tadi. Jemput. Okey, saya semalam telah membangkitkan satu isu berkaitan dengan satu saya soalan asas saya apakah SOP itu soalan saya kalau saudara boleh tengok dalam insert eh. apakah SOP yang digunakan oleh Kementerian Dalam Negeri terhadap sesuatu latihan ataupun exercise yang dilakukan oleh mana-mana agensi di bawah KDN uh, sama ada berbentuk apa ni uh, pasukan komando dan sebagainya dan saya merujuk kepada satu insiden atau kejadian yang berlaku yang melibatkan agensi APMM, agensi penguat kuasa maritime Malaysia di bawah KDN iaitu satu peristiwa saya ingin betulkan sikit semalam saya tersilap tarikh tu saya sebut 29 September sebenarnya 19 September saya sebut uh, 29 tu sebab saya tengok tarikh, tarikh report eh. tarikh report tu 29 yang berlaku 19 September tahun 2025 di sebuah masjid di negeri Terengganu iaitu Masjid Kampung Rusila Marang Terengganu itu tempat yang kejadiannya saya telah membuat uh, satu kajian dan juga penyelidikan Berdasarkan kehadiran saya sendiri di tempat kejadian uh, Dan juga saya ingin uh, menyentuh mengenai kenyataan Ketua Pengarah Maritim Malaysia Yang dikeluarkan pada semalam ekoran eh, daripada perkara yang kita bakitkan dalam parlimen Saya ingin menyatakan bahawa uh, Satu laporan polis telah dibuat oleh pihak pengurusan Masjid Rusila Berdasarkan rakaman uh, kamera litar tertutup CCTV ya, saya boleh tunjuk. Ini report. Report yang telah dibuat oleh pengurusan masjid. Ya, salinan reportnya yang uh, daripada CCTV dapat dilihat dengan jelas melibatkan perwatakan, perlakuan dan pergerakan yang amat mencurigakan. Beberapa uh, Sejumlah individu-individu, antaranya Satu, dalam CCTV ini menunjukkan Tiga individu lelaki berpakaian biasa Memasuki ruang solat wanita Berhampiran tanas wanita dalam keadaan tergesa-gesa Dan mencurigakan Saya dibekalkan dengan gambar ya Ini gambar ya Gambar ni kita print daripada daripada CCTV. Ni tulis ni. Tandas muslimat, gambar uh, perempuan. Ni tempat masuk. Tiga orang lelaki memasuki masjid ni melalui ruang solat wanita. Ah, okay. Kemudian yang keduanya kelihatan sebuah kereta berwarna perak yang dinaiki oleh dua individu lelaki diletakkan di tepi pagar kediaman ahli parlimen Marak bersebelahan ruang hadapan masjid Rusila dalam keadaan mencurigakan rumah ya bawa ahli parlimen Marak bersebelahan dengan masjid dan kereta itu parking, bukan di tempat parking di sebelah rumah ahli parlimen Marak Kelihatan beberapa kenderaan dan lebih 10 individu lelaki berpakaian biasa sedang mengawasi keadaan di perkarangan luar masjid dalam keadaan mencurigakan. 10 orang. Segala aktiviti penyamaran, penyusupan dan pelolosan yang amat mencurigakan ini dijalankan tanpa pemakluman atau permohonan kepada pihak pengurusan Masjid Rusila sebelum hari kejadian. Ini confirm disahkan pada saya. Dan uh, ini juga telah disebutkan di dalam report uh, pihak pengurusi masjid ini ya. Eh. Ah uh, dia sebut situ memang memang tidak ada. Tidak ada uh, apa ni kebenaran diberikan. Terdapat gambar sekumpulan lelaki berjubah putih. Uh, ini dikeluarkan oleh APMM ya. Eh. Yang sedang duduk membaca Al-Quran Seperti yang dikongsikan kepada media Pihak media Sama sekali tidak bersamaan dengan perwatakan Perlakuan dan pergerakan yang terakam dalam CCTV Majid Rusila Pada tarikh dan masa yang dinyatakan Tidak ada Yang gambar uh, beberapa orang berjubah putih Dalam satu kumpulan itu Tidak ada di dalam CCTV Ya yeah? Seperti yang disahkan uh, oleh penduduk setempat Tiada sebarang aktiviti latihan air Dijalankan di laut Atau kawasan pesisir pantai Di berhampiran dengan uh, Masjid Kampung Rusila ini Pada tarikh dan masa yang dinyatakan <coughs> Jadi berbalik kepada operasi Latihan S.E.R.E -E, Survival, Evasion, Resistance dan Escape yang biasanya dilakukan di belakang garis pihak musuh garisan pihak musuh behind enemy line ha, orang tentera tahulah timbul persoalan apakah motif latihan ini diadakan siapakah musuh yang dimaksudkan siapakah tebusan atau sasaran yang hendak diloloskan dan persoalan paling asas mengapa masjid rusila dijadikan lokasi latihan ini persoalan yang kita minta supaya dijawab. Jadi dalam apa-apa perkara yang uh, apa ni perkara ini telah melibatkan keresahan awam termasuk pelbagai andaian terhadap aspek keselamatan yang berhormat ahli parlimen Marang, keluarga dan masyarakat setempat. Jadi atas dasar itulah kami uh, memohon meminta penjelasan yang tuntas daripada Yang Berhormat Menteri uh, dalam negeri. Dan uh, saya hari ini saya meneliti satu kenyataan rasmi daripada pihak masjid uh, Masjid uh, Rusila itu sendiri Pihak masjid telah mengeluarkan kenyataan rasmi eh. Ini telah disiarkan dalam uh, Facebook mereka Ini kenyataannya Respon terhadap kenyataan Ketua Pengarah Maritim Malaysia Ini ke kenyataan berbunyi begini Pihak kami meneliti kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Agensi Maritim Malaysia melalui Ketua Pengarah pada 22 Oktober berkaitan isu yang berlaku di Masjid Rusila pada 19 September 2025 adalah dimaklumkan bahawa pihak masjid tidak pernah menerima sebarang permohonan atau pemakluman untuk apa-apa aktiviti yang dinyatakan di dalam kenyataan tersebut sama ada secara lisan ataupun secara bertulis. Pihak masjid juga telah menghubungi PDRM untuk mendapat pengesahan dari mereka sekiranya ada apa-apa aktiviti dari mana-mana agensi berkaitan. Jawapan yang kami terima tiada apa-apa aktiviti yang dijalankan pada masa dan tarikh tersebut di bawah pemakluman mereka. Justru pihak masjid telah mengambil keputusan untuk membuat laporan polis terhadap kejadian hari ini. Setelah itu, barulah kami menerima pemakluman lisan dan permohonan maaf melalui telefon daripada pihak Meritim Malaysia. Ini kenyataan masjid ha? Pihak masjid sangat kecewa dengan sikap dan tindakan tidak profesional Yang ditunjukkan oleh Meritim Malaysia di dalam menangani isu ini Jadi dalam hal ini saya juga terpaksa mendedahkan Bahawa Pihak masjid telah diserahkan satu Sepucuk surat Yang uh, dikeluarkan oleh APMM bertarikh 11 September Surat ini ditujukan tidak ada siapa yang yang disebutkan Cumanya disebut YDA yang dihormati Biasanya kepada polis lah Datuk, Tuan, Puan Pemakluman latihan pelarian dan pelolosan kursus asas Komando Star Team APMM Jadi maknanya APMM ni ada komando uh, Star Team dan yang menarik perhatian kami nya ialah ini faktor keselamatan. Eh. Dia ada lampiran. Dalam surat ni ada satu lampiran yang menyatakan satunya tarikh. 17 sehingga 22 September. Maknanya confirm. 19 September tu within that range. Ya. Yeah. Yang kedua, tempatnya Besuk Stew Kuala Terengganu, Marang. Marang, betul. Jumlah anggota, saya terpaksa maklumkan, 30 orang. Ni yang terlibat. Pakaian Black Multicam Loring ACU Pakaian awam Itu dah tally Yang penting lagi dari sudut keselamatan Senjata Senjata Semalam saya tak sebut dalam dalam perbahasan saya Nombor satu senjata yang bernama Colt M4 Cabine 15 laras Digunakan dalam latihan ini Glock 17 2 laras peluru keselamatan uh, 9 mm 50 round. Peluru 5.56 mm 150 rounds. Mana 150 biji. Jadi apa ni latihan atau exercise komando ini melibatkan peluru hidup. Bukan peluru kapok. <laughs> ha. Ni peluru hidup. Jadi inilah aspek keselamatan tuan-tuan yang kita nak minta kami mewakili rakyat eh, mewakili rakyat supaya uh, kita diberikan penjelasan pihak APMM tak perlu emosi kami tidak uh, apa ni menyerang personal tak ada KP ke kita menghormati menghormati pegawai-pegawai penguasa kerajaan sebagai wakil rakyat ni, kita menghormati mereka tetapi kita mempersoalkan Dasar dan juga SOP yang digunakan yang boleh menjejaskan keselamatan rakyat. Ha, saya tak nak ulang lah. Semalam saya sebut dalam Dewan. Kita tidak mahu berlaku peristiwa sebagaimana berlaku di Memali. Pada bulan November tahun 1985. Orang kampung yang berada di tempat ibadat. Rumah ibadat sama ada surau atau masjid. Tiba-tiba diperlakukan tindakan yang tidak sewajarnya mereka dengan perasaan dan juga keyakinan jaga tempat suci ni masjid kan apa-apa boleh berlaku apa kata kalau ada sedikit provokasi dan sebagainya berlaku pertumpahan darah itu yang kita penting kita minta APMM kena faham polis kena faham keadaan ini ini sebenarnya tujuan kita kita bercakap ni berdasarkan fakta yang jelas kalau boleh kita minta Pihak polis siasat kes ni Kerana laporan polis telah dibuat hmm. Setiap laporan polis mesti disiasat Jadi jelas Tak ada apa-apa yang kami nak selindung dalam hal ni Kita mempunyai Rakaman sepenuh uh, Sepanjang Kejadian ini berlaku uh, Saya rasa Saya pun boleh tunjuk Ramai dah tengok benda ni kegiatan ataupun aksi-aksi uh, yang ada di dalam video ni menunjukkan memang jelas ini adalah satu exercise seolah-olah menyelamat puada seolah-olah exercise untuk mencolek puada ha ini kita tak tahu bila beberapa orang lari keluar daripada masjid masuk dalam kereta yang ditunggu kereta pecut jadi apa lagi apa lagi kita nak penjelasan lah budak. Biar jelas apa yang sebenarnya berlaku. Kenapa lokasi itu dipilih? Apa justifikasinya lokasi itu dipilih untuk exercise? Dia nak buat latihan komando apa-apa terpulang lah. Tapi kita herannya nama agensi penguatkuasa maritime. Maritime ni laut. Jadi kenapa buat dalam masjid? Tak tahulah takut dia Masjid terapung apa tak tahulah. Ya. Jadi itu isu eh saya saya harap penjelasan kami ni boleh menyelesaikan kekeliruan. Di luar sana banyak uh, cyber trooper cyber trooper yang yang menembak kami mengatakan kami ni nak apa ni sensasi ke apa, apa? Tidak, ini fakta. Ha? Dan kami sanggup disiasat dan sebagainya, kita sanggup. Oleh pihak berkenaan saya boleh tunjuklah macam satu-satu benda ni. Ni kita semua ada gambar ya. Eh? Ni, satu satu kereta sedang menunggu di luar kereta warna biru dan beberapa orang meluru keluar daripada masjid tu, masuk dalam kereta yang sedang menunggu dan terus pergi. Jadi tidak mencuri, mencurigakan lagi ke benda ni? Ha. Ya, yeah. lepas dia boleh jadi ada lah dia nak semayang tu Kita tak nafikan lah Boleh jadi ada yang nak semayang Tapi uh, Sebelah perempuan Dan Apa yang saya nampak dengan mata saya Memang Tak buka kasut Ataupun dia bawa kasut Masuk dalam masjid uh, Itu polis kena siasat lah dalam sinar bidang itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Datuk Sri Taki telah menjelaskan dengan terperinci berkenaan dengan apakah yang telah berlaku serta berkongsikan beberapa kebing gambar dan juga bukti tentang kejadian termasuklah gambar yang memaparkan sebuah maivi berwarna biru yang diletakkan di hadapan kediaman Tuan Guru Hajadi dan juga yang menyaksikan beberapa orang keluar dari tempat solat wanita dan sebagainya. Dan benda ini memang kata Datuk Sitaki satu benda yang sangat mengelirukan maka bila ada gambar-gambar seperti itu berkemungkinan besarnya ada rakaman CCTV dan yang paling menarik tuan-tuan sekalian bila Dato' Sertaki kata gambar yang telah dikongsikan oleh APMM itu tak ada pun dalam CCTV pada ketika itu jadi macam pelik bin ajaib sebenarnya Namun, selepas itu tuan-tuan dawan sekalian Menteri Dalam Negeri telah meluarkan satu kenyataan di mana kata Saifuddin kes ini sebenarnya sudah ditutup oleh pihak polis sudah NFA kerana hanya berlaku salah faham pada 19 September itu di mana kedua-dua pihak telah menyelesaikan perkara itu dengan baik dan Saifuddin kata benda ini tidak wajar untuk diperbesarkan dan tidak wajar untuk digunakan bagi mempertikaikan satu pasukan elit yang berkhidmat untuk negara dan sebagainya. Itu antara kenyataan Saifuddin tuan-tuan sekalian. Saifuddin kata benda ini dah dah selesai, benda dah NFA, benda tak payah dibesarkan lagi dah dan tak perlu untuk dipanjang-panjangkan lagi serta tidak mahu untuk mendatangkan fitnah terhadap satu pasukan elit negara dan sebagainya. Maknanya Saifuddin keluarkan kenyataan seolah-olah macam just sokong saja apa disebutkan oleh APMM dan tidak memandang langsung fakta kes yang telah dikeluarkan oleh Datuk Seri Taki itu dan sebagainya. Dan benda ini sekali lagi mengundang perasaan tak puas hati lah sebab apa yang didedahkan oleh Datuk Sitaki Taki berlawanan sama sekali dengan apa yang dibuka oleh Saifuddin Nasution dan juga APMM. Ingat ya, Datuk Sitaki Taki sebut kejadian berlaku jam 10 pagi lebih kurang. Manakala APMM kata mereka datang ke situ pada asar untuk solat dan sebagainya. Saifuddin pun ulangi kenyataan APMM. Jadi dua timeline yang berbeza. Seorang kata pagi, seorang kata asar. Seorang kata benda ini berlaku dekat orang solat perempuan. Mereka berpakaian kasut dan sebagainya kan. Macam seolah-olahnya so, menyebut macam tu je. Tetapi kata Saifuddin, oh mana ada mereka masuk ikut tertib betul. Buka kasut dan sebagainya. Mereka dah solat dan macam-macam lagi. Jadi berlaku percanggahan di situ tuan-tuan dan perempuan. Maka atas percanggahan-percanggahan itu berdasarkan kepada sinar media oleh Datuk Sri Taki ada enam persoalan yang perlu kita tanyakan dan saya rasa perlu dijawab oleh pihak APMM dan juga Menteri Dalam Negeri itu secara dasarnya. Yang pertamanya tuan-tuan dan puan-puan. Kalau betul mereka ini hanya nak singgah solat, kenapa APMM keluarkan kenyataan memang ada latihan dekat konsert tersebut? Kenapa tak cakap tak ada latihan? Oh mana ada latihan pun, kita cuma singgah solat sebagainya. Tapi APMM mengaku, ya memang ada latihan, cuma kita dah singgah solat. Macam dua benda yang sangat bercanggah dekat situ. Itu yang pertama. Yang keduanya, kenapa masuk masjid di sebelah bahagian wanita? Kalau betul anggota PMM yang sebenarnya laki belakang itu nak tumpang solat dan sebagainya, kenapa masuk dekat bahagian wanita? Seperti mana yang telah didakwa oleh Dato' Taki yang ada bukti itu? Kenapa tak masuk je ke bahagian laki? Yang kedua. Yang ketiganya, kenapa tak buka kasut? Yang sekarang ini ada dua cerita. APM kata mereka buka kasut semua ikut tertib dan sebagainya. Tetapi Dato' Taki kata ada bukti yang menunjukkan mereka ini tak buka kasut. Yang ketiga. Yang keempat. Kenapa lari tergesa-gesa selepas itu masuk kereta Myvi Biru yang disebutkan tadi itu? Macam disebutkan oleh Dr. Taki, ditunjukkan gambar dan sebagainya, ada satu Myvi Biru yang diparkir dan kemudian anggota-anggota keselamatan yang konon-konon buat latihan itu menyebur keluar daripada orang kata apa, bangunan masjid untuk masuk ke dalam Myvi Biru tersebut. Yang kelimanya, kenapa kereta tersebut diletakkan sebelah rumah Tuan Guru Hajadi dan bukannya dekat sebelah masjid? Sebab kita semua tahu tahu kedudukan masjid, ok ni masjid Rusila, sebelah ini waktu guru tau. So, diletakkan dekat waktu guru. Bukan dekat lekan masjid tu masalahnya. Kita tahu layout dia. So, kenapa kereta itu diletakkan dekat dengan waktu guru? Yang kelima. Dan yang keenam, gambar orang jubah putih yang telah dikongsikan oleh APMM itu tidak ada dalam CCTV masjid. So, sekarang ini, itu enam persoalan yang kita boleh tanyakan berdasarkan kepada PC Datuk Taki itu. Tetapi kalau anak-anak saya, tuan-tuan dan sekalian, saya ada satu persoalan lain. Dan persoalan saya adalah sama seperti mana persoalan saya dalam video saya sendiri tadi. Bagaimana kalau memang betul ini semua bukan kerja APMM? Bagaimana kalau betul bukan APMM yang serbu Masjid Usila pada pagi 9 September itu? Bagaimana kalau-kalau ada pihak lain, pihak black op lain, special op lain, tak tahu dari agensi mana, yang bertindak menyebu Masjid Rusila pada belah pagi dan APMM hanya dijadikan sebagai kambing hitam sebab kebetulan mereka tengah berlatihan pada hari yang sama di kawasan yang sama. Agak-agaknya logik tak soalan saya itu masalahnya kan? Sebab sekarang ini macam saya sebutkan, keterangan oleh APMM yang disokong oleh Seven Hundred macam jauh lari timelinenya berbanding dengan apa yang telah didakwa oleh Datuk Sri Takyuddin Hassan berdasarkan benda bukti-bukti yang telah beliau ada dua timeline yang berbeza sangat-sangat. Jadi ada tak kemungkinan sebenarnya ada pihak lain yang memang melakukan satu operasi rahsia dekat Masjid Tok Guru cuba untuk melakukan sesuatu yang di luar batas kemanusiaan tetapi tak berjaya dan kemudiannya APMM dijadikan sebagai kambing hitam dalam hal ini. Malalah tahu kan? Saya rasa yang ini, saya cakap tu sekarang, mungkin kita dah boleh mulai siasat dari angle ini dan kepada pihak pengurusan Masjid Rusila Mungkin dah tiba masanya kalau anda boleh keluarkan rakaman CCTV pada 19, 19 September itu sekiranya kalau masih ada dalam simpanan anda untuk dijadikan sebagai bahan bukti. Takiudin dah keluarkan sikit maknanya benda tu masih ada. So keluarkan sepenuhnya so that kita boleh tahu dan cam siapa sebenarnya kerja. Ingat ya, Takiudin siap kata apa tahu? Mereka ini ketika dipersoalkan oleh para penduduk di situ, oleh jemaah di situ sebagainya, mereka kata kami polis. Benda ini bukan kecil tau benda ini sangat-sangat besar. Kod-kod kalau ada black op lain yang datang pada pagi itu tetapi APMM yang menyemangsa. Siapa tahu dalam era madani ini segala-galanya mungkin. Ini semua kerja orang gila ni Allah. Itulah saya berkomen.